Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT diiktiraf antara 5 kementerian dan agensi teratas yang melaksanakan perkhidmatan dalam talian secara end-to-end, E2E. Menterinya Dato' Zuraida Kamarudin berkata, KPKT komited dalam melaksanakan pendigitalan perkhidmatan bagi memastikan keberkesanan pentadbiran dan pengurusan terutama mendepani cabaran pandemik COVID-19. Tahun lalu, 90 daripada 102 perkhidmatan KPKT adalah merupakan perkhidmatan dalam talian. 82 daripadanya menawarkan perkhidmatan E2E dengan pencapaian sebanyak 80%. E2E merupakan perkhidmatan yang dilaksanakan dari mula hingga akhir secara dalam talian dan boleh diproses tanpa berurusan secara bersemuka.